Pakai baju ada lambang salib, hukumnya haram. Kalau dia kata lambang agama itu maknanya benar agama ni, baru jadi kafir. Dia reda dengan agama tu. Banyakkan berlaku kesnya ialah kerana kita tidak ada ilmu. Di antara yang banyak orang pakai sekarang adalah lambang bendera British. Itu adalah bendera lambang salib agama Kristian. Bendera British tu Union Jack, ada warna merah, biru dan putih. Banyak lah ni budak-budak pakai t-shirt, budak-budak bubuh di cover telefon, budak-budak bubuh di beg dia, faham tak? Di laptop dan sebagainya. Itu adalah salib, bukan bendera saja, lambang agama Kristian. Faham tak ya? Jadi kita buanglah hak tu. Banyak lagi kita boleh pakai bendera orang kafir, tak salah. Umpama bendera Itali, dia tak ada lambang salib, dia ada hijau putih merah saja, tidak haram tu. Islam ni dia gini, kalau tak ada dalil tak boleh kata haram, dia harus dulu. Nak kata haram biar ada dalil. Tapi kalau Union Jack tu hak ada gini, salib satu, kemudian salib kedua gini. Yang sebenarnya cross gini juga adalah salib, kalau nak kira. Dan ada warna putih tu outline bagi merah itu juga salib. Jadi 3 salib digabungkan. Salib Saint Peter, salib Saint Andrew, salib Saint Patrick. Ini 3 keturunan bangsawan UK yang dihormati. Jadi time masa nak tetapkan gambar bendera, kerana nak raih 3 keluarga besar ini, kerana tiap-tiap keluarga ada lambang salib masing-masing, ambil salib-salib keluarga ni, buat jadi bendera British yang budak-budak kita duduk pakai learning. Terang-terang duduk salib atas dada, hukumnya haram. Antaranya lagi baju-baju bola macam baju Brazil, itu memang salib Kristian. Kelab bola di Portugal, di Sepanyol dan di Brazil paling suka meletakkan lambang salib di dalam logo-logo kelab. Jadi kena berhati-hatilah. Kalau kita tidak reda, pakainya haram. Kalau reda, jadi kafir. Banyak lagi kumpulan kelab-kelab bola yang tidak ada masalah dengan iklan ataupun syiar agama lain. Macam hak gambar bedi bola kau tu. Gambar bedi tu kelab dia. Arsenal. Tak ada masalah bedi. Bedi bukan haram dipakai. Ada apa Arsenal? Bukan tak boleh belaka. JDT boleh. Tak ada masalah. Hak tak boleh, tak boleh.